tiada. Timbul isu sorok maklumat kes jangkitan COVID-19 di MRSM Bentong seperti yang didakwa oleh segelintir ibu bapa pelajar. Itulah kenyataan yang dikeluarkan dan disahkan oleh pihak MARA. MRSM Bentong telah pun mengawal baik sepenuhnya bagi kes penularan wabak COVID-19 dalam kalangan pelajar dengan sentiasa berhubung rapat bersama pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Setakat ini, pihak matap juga telah mengesahkan seramai 8 orang yang dijangkiti membabitkan 5 orang pelajar dan 3 orang pekerja Dewan Selera. Mereka yang telah disahkan positif ini telah mendapat rawatan dan pengasingan bilik oleh pihak maktab dengan tindakan pantas dan sewajarnya bagi mengelak berlaku sebarang penularan kepada pelajar-pelajar lain atas nasihat Pusat Kesihatan Daerah Bentong. Respon ini juga turut dijelaskan oleh Pengetua MRSM Bentong, Muhammad Arifin Sulaiman, mengenai langkah-langkah keselamatan yang diambil mengikut prosedur-prosedur KKM. Untuk makluman semua, terutamanya ibu bapa pelajar, pihak pengurusan MRSM Bentong ingin memaklumkan bahawa kita sentiasa berhubung rapat dengan pihak pejabat kesihatan daerah Bentong untuk memastikan kes COVID-19 yang melanda pelajar dan kakitangan maktab ini diuruskan mengikut SOP. Kita bersama dengan PKD memantau secara dekat keadaan pelajar dan semua kakitangan. Setakat ini, segala SOP berkaitan seperti arahan swab test, pengasingan dan kawalan pergerakan dilaksanakan mengikut tata cara yang telah ditetapkan. Bagi mereka yang bergejala, kita telah asingkan dan tidak menggunakan kemudahan yang sama. Kebajikan terutamanya dari aspek makanan turut kita pastikan sentiasa mencukupi. Bahkan kita turut membekalkan makanan tambahan selain daripada makanan seperti yang sedia ada mengikut menu Dewan Selera. Dalam masa yang sama, kita juga memastikan pembelajaran dan pengajaran dapat terus dilaksanakan sebaik mungkin. Maktab turut membekalkan peranti dan gadget yang sesuai untuk pelajar yang tidak mempunyai peralatan supaya memudahkan mereka memberi persediaan menghadapi SPM kelak. Dari aspek emosi dan psikologi pelajar, kaunselor dan guru homeroom sentiasa berhubung rapat dengan pelajar terutamanya secara online dan grup WhatsApp untuk mendorong mereka sentiasa bersemangat dan tidak tertekan dengan peraturan dan SOP yang dikuatkuasakan ini. Kita memahami keadaan ini sememangnya memberi tekanan kepada pelajar kerana mereka tidak bebas untuk melakukan aktiviti harian seperti biasa. Tetapi dalam keadaan sebegini, sokongan daripada semua pihak amat perlu untuk memastikan kesihatan daripada jangkitan dan dalam masa yang sama kesihatan emosi turut terjamin. Selain itu juga, Presiden Muafakat Kebangsaan, Datuk Syed Faizal Al-Faizal Syed Ahmad turut tampil memberi respon dengan menyeru ibu bapa pelajar agar menggunakan saluran yang tepat dalam menyuarakan pandangan mereka bagi mengelak sebarang dakwaan yang boleh menimbulkan situasi panik, persepsi kurang baik dan sebagainya. Dalam reaksi yang sama, pihak Badan Pemuafakatan Pendidikan MARA Malaysia Muafakat iaitu badan rasmi yang mewakili ibu bapa pelajar di semua Kolej MARA, Kolej Profesional MARA dan MRSM turut melahirkan pandangan yang sama seperti berikut. Pihak Muafakat berharap ibu bapa tidak mengambil jalan yang mudah dengan berkongsi maklumat yang kurang tepat dengan pihak media. Kita faham bahawa dalam menangani krisis seperti ini, kita sebagai ibu bapa sememangnya gusar, tetapi ada baiknya untuk kita menggunakan saluran maklumat yang betul, berbincang dan bersama dengan pusat maktab bagi membantu anak-anak. Saya faham ada yang tidak berpuas hati, apatah lagi dengan aduan dan rungutan daripada anak-anak. Tetapi segala tindakan yang telah diambil adalah untuk kebaikan anak-anak kita. Semua pihak sama ada maktab dan ibu bapa memang menginginkan sesuatu yang terbaik untuk anak-anak kita. Isu COVID ini adalah isu negara. Justru, Muafakat berharap ibu bapa sentiasa menyokong usaha yang dilakukan oleh pihak Pejabat Kesihatan Daerah, PKD, pihak maktab dan Muafakat untuk kebaikan anak-anak kita. Presiden Muafakat MRSM Bentong, Haji Azni juga memberikan pandangan bahawa pihak MARA dan maktab khususnya telah melaksanakan langkah keselamatan seperti yang dikehendaki oleh KKM serta bersedia menghulurkan kerjasama dan bantuan bagi menjamin keselamatan anak-anak pelajar.
Pihak Muafakat MRSM Bentong atau PIBG Sekolah sebaik saja menerima berita kes pertama kes COVID-19 ini, kami telah turut terlibat bersama dalam membantu kebajikan anak-anak di MRSM. Muafakat telah melihat pengurusan maktab seperti warden, guru-guru bersekeras untuk melaksanakan semua SOP dan arahan daripada pihak berkuasa, terutamanya yang membabitkan keselamatan pelajar. Mereka terus cekal bersama-sama anak-anak kami untuk menangani penularan COVID-19 ini. InsyaAllah kerjasama yang baik dari Muafakat, ibu bapa dan maktab akan kami teruskan dan sentiasa diperkukuhkan untuk memastikan keselamatan pelajar dan maktab. Walau bagaimanapun, pihak MARAS memangnya memberi perhatian penuh dalam memastikan pengurusan pihak maktab adalah mengikut SOP yang telah diberikan oleh pihak KKM. Pemantauan dan langkah berjaga-jaga sentiasa dititik beratkan dari semasa ke semasa bagi memendung masalah penularan wabak ini. Bukan itu sahaja, usaha bersama antara pengurusan maktab, pihak berkuasa dan keselamatan serta ibu bapa adalah sangat penting bagi memastikan keselamatan anak yang paling utama.